Iskandar di sini, di pasar seni. Doi, sebulan dah permohonan aku di KMU tak dapat. Wow. Kalau nak cerita kan panjang lah. Ayah, malah aku crescendo je. Prefers wonders, laughs and jokes around. Remember cuddles in the kitchen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tengok filem dah aku tadi. Siapa ni? Apa ni cantik ah? Siapa? Tak tahu ah. Nak tengok dia siapa ya. Mesti aku nak dapatkan dia. Kalau boleh. Bang, bang! Ni ada surat ni, surat tawaran. Surat apa ni? Aku akan dapatkanmu, Ana. Nobody wants to be lonely. Nobody wants to cry.
mission is Romeo Musti mati. Pasti dia menang. Okey. Assalamualaikum.